全国副警察总长纳杜斯里阿约翰向大众下达最后的通牒，停止流传坠机事故罹难者的相关视频或照片，否则警方将会毫不犹豫地援引1998年通讯及多媒体法令第233不当使用网络设备或网络服务条文采取执法行动，罪成者可被罚款最高50000令吉或坐牢最高1年。Apa ni privacy keluarga yang macam-macam yang terlibat ya. Kita akan mengambil tindakan di bawah Seksyen 233 kalau ada lagi ya. So saya rasa SKMM pun telah mengeluarkan kenyataan dan ini kenyataan daripada polis. Ada lagi kita akan mengambil tindakan bawah 233. Jangan menyebarkan video-video ni. Kalau ada salurkan pada pihak polis.阿约翰今天出席坠机事故罹难者的葬礼后指出，画面广为流传，导致坊间冒出了各种的理论，他希望民众停止揣测。阿约翰披露，警方已经向3名拍摄视频的民众录取口供，他们都是自愿提供情报，警方不排除还会传召更多人问话助查。警方目前从猝死的角度调查案件，航空事故调查局则会厘清坠机的原因。